Okey, kita uh, bercakap tentang uh, Nak Raya tapi sebelum Nak Raya itu ada perkara yang harus kita tumpukan juga. ...dalam bulan Ramadhan ini kerana dibahagi kepada tiga fasa. Fasa rahmat, 10 hari sudah dilalui. Fasa keampunan sudah kita tempuhi, Alhamdulillah. Sekarang fasa dibebaskan ataupun mendapat kemerdekaan... ...daripada api neraka. Ini yang kita nak tumpukan. Nak tumpukan 10 malam terakhir ini. Dan untuk bincangkan lebih lanjut... ...saya bersama dengan Ustaz al Ustaz Syarizan Daud At-Turabi. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Baik, Alhamdulillah. Ustaz sihat ya? Alhamdulillah. Sihat. Ustaz antara yang tidak akan pulang ke Kelantan dah nampaknya nampak gayanya kita akur, akur, dengan keputusan kerajaan Baik. dan ialah insyaallah walaupun kita berjauhan ya. tapi tapi insyaallah hati kita sentiasa dekat sebenarnya itu yang paling penting itu ustaz okey 10 malam terakhir ini adalah malam dikatakan malam pecutan mm -hmm. ya dan dan uh, malam yang kita mengejar lailatul qadar insyaallah kita dapat dan malam yang kita digalakkan untuk um, memperhebatkan segala amalan yang dilakukan ustaz nak mukadimah sikit ustaz silakan ah uh, mukadimah saya uh, terima kasih Eli kita masuk final lagi. Uh. So dalam apa jua acara kalau final ni kita tak akan boleh play safe. Uh -huh, uh -huh. Kan? Yeah. Memang kita akan lepas saringan, first quarter semua sekali yeah. semi final, uh -huh. then bila final kita dah tahu dah apa halangan-halangan, kita dah, dah kena susun balik strategi kita. Uh -huh. Malah memang kita dah, dah dah letih daripada fasa satu, letih ni Elise. Sebenarnya uh -huh. memang letih. Takkan tak letih kan letih. Kita pun dah makan kurang-kurang, dah duduk kat hujung lagilah kita dah uh -huh. dah jadi kurang. Memang dari sudut energy kita memang letih tetapi kalau kita ada spirit ada jiwa yang kuat seorang so, nak masuk tandingan bola, bola sepak sebagai yeah. contoh kerana dia ada kekuatan semangat tu, dia boleh pergi dia boleh perform dekat final betul-betul yeah. so kita kekuatan fizikal barangkali lah secara logik memang kita dah dah lemah dah letih dah okay. mm -hmm. kan memang kita pun nampak anak-anak pun dulu cepat je bangun sahur so, sekarang dah uh, dah mula kan mm -hmm. tapi yang kita nak cari adalah kekuatan jiwa okay. kekuatan jiwa itulah akan bagi kita satu power yang kalau fizikal kita lemah pun insyaallah berapa ramai ibu-ibu ayah-ayah yang dah sakit mm. tapi dia orang boleh bangun malam sebab apa sebab kekuatan jiwa mm. fizikal memang lemah ramai yeah. Je orang boleh angkat dumbbell mm. yang berkilo-kilo tapi nak angkat selimut yang berapa gram belum tentu yeah. so kekuatan jiwa ni sangat penting sebab tu sepuluh akhir pada saya jiwa ni kita nak kena betulkan balik saya sendiri pun secara personalnya oi oh, tak tak boleh jadi dalaman kita kena betulkan dan barulah kita akan dapat persyaratan yang terakhir ini. Okey, satu Ustaz buat bawa analogi seperti mana satu perlawanan kita dah masuk dah berjaya ke final ni kisah bola terakhir ini lah ialah uh, edisi final. Kemuncak kita. Muncaknya pada masa yang sama uh, tenaga tu barangkali dah sedikit uh, menurun. Menurun. Mm -hmm. Tapi semangat tu ada. Tapi nak nak, nak konsistenkan semangat tu sebab kalau kalau sebelum ni uh, ketika masjid dibuka untuk solat tarawih kita dah nampak orang pakai buku oranglah okey di penghujung Ramadan betul okey tapi ini fasa PKP ni tarawih di rumah solat semua di rumah bagaimana jiwa tu nak dibangkitkan semangat sebelum kita dapat lakukan lebih banyak lagi ibadah ini okey uh, kalau Ellie masih ingat dan penonton pun mungkin ingat, kita pernah cerita dulu tentang hmm. betapa pentingnya kita create kita punya persekitaran. Ya, yeah, Masjid kita, musolla kita sendiri. Yeah. So kalau Nabi sallallahu alaihi so, wasallam, kalau 10 hari yang terakhir, Nabi dia akan antara sunnah Nabi SAW... Mm. yang kita jangan lupakan benda ni adalah selepas maghrib Nabi akan mandi tau. Mm -hmm. Nabi akan mandi. So nak kata Nabi nak refresh diri dia, mm -hmm. Nabi freshen up diri dia kerana Nabi nak nak berjaga malam ni. Yeah. Sebab Lailatul Qadar, dia isunya adalah Lailah, dia mesti malam, maghrib mm -hmm. hingga subuh. Mm -hmm. So maknanya seolah-olahnya kita nak hidup malam. Selama ni kita mungkin mati pada waktu malam. So bila kita nak mencari kemuncak, finalnya perlawanannya malam, perlawanannya tak ada final siang, uh -huh. final malam biasanya uh -huh. kan. So kita persekitaran terpenting. So kita uh -huh. nak nak kena cari jalan, spirit kita ni macam mana kita nak ubah mindset kita. Contohlah macam uh, saya suka travel, Eli pun suka travel. Kita pergi negara yang kita punya. Uh, time frame kita berbeza. Yeah. Kita kat Malaysia pagi, yeah. sana malam. Mm. Tapi bila dekat sana elok je kita boleh berjaga malam. Mm. Sedangkan kat Malaysia pagi. Mm. Mungkin first day hari dua kita rasa jet lag lagi mata kita baru pukul berapa kita dah rasa mengantuk. Mm. Tapi lama-lama kita boleh adapt dengan waktu sana tu. Mm. Sebab environment dia. Yeah. Kan padahal kita bertahun-tahun duduk kat Malaysia. Mm. Karena perubahan waktu. So kalau lah kita boleh ada kekuatan jiwa dan mindset psikologi macam tu, ini malam tapi macam mana aku nak jadikan dia sebagai siang? Mm, ya. Yeah. Kalau gelap ni kita bukan nabi, kita bukan orang-orang yang terlalu soleh yang mereka tu tak perlu sejadah yang empuk. Mereka tak tak perlu sangat semua ni sangat. Sebabnya mm. kita sedar kelemahan kita, so kita yang kena cari jalan. Apa kelemahan-kelemahan kita supaya jiwa kita jadi kuat? Pada saya, am um, kitalah yang kena create tadi. Contoh mm. kita kena sacrifice banyak benda sebenarnya. Mm. Kalau kita masih lagi dengan tilam kita yang empuk, dengan aircon, dengan mm. duvet kita, dengan konferta kita, saya rasa itu antara halangan yang paling kuat. Hmm. Tapi kalau, ya kita tak ada etikah dekat masjid. Yeah. Kalau dulu ya, Nabi, para sahabat mereka etikah di masjid. Sebab yeah. nak, nak cerita, mereka tinggalkan rumah. Sebab banyaknya halangan di rumah. So sekarang kita memang stay dekat rumah. Macam mana kita supaya jangan masuk sangat ke bilik kalau kita boleh buat apa space ruang solat kita itulah mungkin tempat tidur kita mungkinlah hmm. ini usaha kecil kita yeah. sebab kita nak nak carikan satu kekuatan jiwa tadi tu hmm. di samping ialah minta ampun banyak zikir dan sebagainya yeah. dan semua performance kita selama 20 hari yang yang first yeah. kita harap itulah yang boleh beri kekuatan jiwa kepada kita okey ustaz boleh tak kita saya dapat dengan ustazlah adakah barangkali tahun ini cabarannya kurang sedikit kerana uh, kegairahan raya itu tidak begitu dirasai jadi mungkin kita dapat betul-betul fokus 10 terakhir Ramadan ini berbanding betul. dulu memang masa ni orang nak keluar pergi betul, pergi betul. beli barang perkasa uh, raya kan baju raya dan sebagainya tapi disebabkan kali ini kita tak boleh keluar sangat tak boleh nak, nak terlalu excited jadi barangkali kita boleh tumpukan kepada sesuatu yang sebelum ni kita kesampingkan apa pandangan betul. Ustaz? sepatutnya macam tu. Hmm. sepatutnya dan saya pun rata-rata saya baca banyak social media rakan-rakan kawan-kawan kita yeah. kat Facebook, Instagram semua yang ramai orang yang yang apa kebiasaan baru ni mm. dan dia orang rasa happy dapat Ramadan kali ni. Mm. Walaupun first first hari tu macam rasa macam hamba, tak lagi masjid, tak lagi bazar Ramadan. Tapi bila kita dah dah jalani rutin tu, dapat yeah. tarawih dengan family, dapat bangun sahur dengan lebih mudah sebab anak pun tak rasa nak pergi sekolah, mm. mak ayah pun tak rasa nak pergi bekerja sangat. Yeah. So kita dapat new normal yang baru ni sepatutnya mm. kan kita boleh lebih tumpu dan fokus pada 10 akhir. Dan saya pun tengok ramai orang yang dah prepare yang memang dan ustaz-ustaz pun ramai yang buat kuliah live dan sebagainya semua orang pun habiskan masa banyak dengan live. Hmm. So dapat macam-macam input tau... Apa yang kita kena buat? Kalau kita tengok sejarah-sejarah ulama yang terdahulu, orang-orang soleh yang dulu, mereka akan pakai baju yang paling cantik yang mereka ada. So yeah. semua ni dan itu yang saya nampak hmm. ada orang yang dah design dia punya tempat solat ada yang memang dah prepare pakaian solat dia so dia orang publish dekat media sosial dia hmm. satu sudut bagus hmm. dia memang kita pun uh, happy dia boleh encourage kita lah tengok oh bagusnya family ni yeah. dia boleh buat anak kecil dia pun dia boleh bangun hmm. bangun kiam jadi kita rasa alah kenapa anak aku tak boleh hmm. so pada sayalah sepatutnya memang inilah yang berlaku sebab kita dah tak ada halangan-halangan selama ni yeah. yang kita dok kita dok kata sangat ni imam hmm. baca panjang sebab tu saya tak pergi masjid contoh. <laughs> oh sekarang ni saya nak pergi shopping. Yeah. So sekarang ni semua halangan tu tak ada. So yeah. kita yang design, kita punya schedule kita sendiri, yeah. kita yang design, kita punya rutin ibadat kita 10 akhir ini. Semua halangan dan alasan tu tak ada. Tak ada sepatutnya. Yeah. Okey, baik. Uh, saya tertarik bila ustaz sebutkan perkongsian eh uh, Aktiviti-aktiviti uh, di bulan Ramadan di rumah di media sosial ini. Mm -hmm. Okey, kita seboleh-bolehnya nak melakukan ibadah ini dengan seikhlas yang boleh. Mm -hmm. yeah, jadi ada kalanya perkongsian ini dilihat sebagai macam menunjuk-nunjuk. Okay. Jadi uh, tumpuan itu tak tahu lah niat masing-masing lah kita betul, tak tahu betul. kan. Mm -hmm. Tapi bagaimana kita nak pastikan kita ni dapat betul-betul mengikhlaskan diri kita dalam dalam menjalankan segala ibadah di bulan Ramadan ini? Betul. Yalah, walaupun walaupun di kita memang nak kongsi supaya menjadi motivasi kepada yang lain juga. Mm -mm. Ya. Yeah. Betul, kita nak beri inspirasi pada orang, kita uh -huh. nak menggalakkan orang lain. Mm. Betul betul dalam pandangan majoriti ulama mm. menyembunyikan amalan dan kebaikan itu lebih baik. Mm. Tapi dalam masa sama menunjuk kebaikan, bukan menunjuk-nunjuk kebaikan, mm. eh. Beza kan menunjuk dengan menunjuk-nunjuk. Mm. Menunjuk-nunjuk so, menunjuk dah nampak memang untuk pujian yeah. untuk supaya kita pula rasa bangga kan so um, <coughs> ya kalau boleh kalau yang nak tunjuk sekalipun kita hadkanlah mm. dan kita perlu ada guideline dia jangan sampai jadikan dia sebagai satu hiburan pula yang yang yeah. kita duk sibuk hari ini. Betul. anak ganggu dan benda tu dia jadi satu benda yang joke pula mm. so benda tu tidak sepatutnya sebab solat adalah benda yang yang sangat powerful betul. nabi terima ketika Isra dan juga miraj mm. so tak boleh dijadikan sebagai bahan, mania, bahan mainan bahan ketawa sebagai yeah, contoh betul. so let's say kalau kita nak tunjuk sekalipun pada sayalah dengan caption kita itulah yang sepatutnya boleh memberikan encouragement mm. galakan kepada orang mm -hmm. bukan semata-mata tuju untuk nak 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 tunjuk oh saya pembuat macam mana yang awak buat. Yeah. Pada saya benda tu perlu dihatkanlah, mm. perlu dihadkan supaya kita tidak tersasar niat asal kita sebab kadang-kadang mm. sometimes ikhlas ini time buat tu ikhlas. Yeah. Tapi masa posting itu ya yeah, dah hilang keikhlasan. Maknanya semua orang tengok, dah tengok banyak view nak like. makin banyak. Ya, yeah, mungkin banyak esok komen. lusa tu hilang keikhlasan. Mungkin kerana mm. posting, kerana komen dan so, seumpamanya. Sebab yeah. itu kita perlu hadkan. Hmm. bukanlah begitu salah yeah. tapi perlu dihadkan yeah. Malah mana ada satu sudut pula sometimes bila kita tahu ada angle kamera yang sedang ambil kita masa masa perform hmm. akan terganggu sebenarnya yeah. akan terganggu secara personal sebagai seorang manusia lah yang Betul. ada nafsu yang ada keinginan Jadi hmm. so kadang-kadang kita rasa bila kita rasa kita sedang diperhatikan hmm. kita akan lebih yeah. alain kan yeah. benda tu. so sebab tu better sembunyikan daripada yeah. ditayangkan. Ya, yeah. barangkali the new normal ini juga antara cabarannya ya. Cabaran kita yeah, cabaran. social media. Mm okay. Okey. Betul-betul. Uh, dan sebelum ni uh, pernah jadi kontroversi hashtag dan terawih uh, dan, dan dan apa dan sedekah mm, kita boleh betul. fikir kembali nilai kepada uh, segala perkongsian kita. Uh, nak nak buat boleh tapi berpada-pada Ya. Uh, kita, kita hadkan. Okey, so, akhir sekali um, kita bercakap tentang a uh, uh, tadarus Quran, uh, solat a uh, qiyamul solat tarawih dan sebagainya. Apa perkara yang sebenarnya simple kita boleh buat dalam sehari-hari bulan Ramadan ini yang tak berat langsung pun tapi kita boleh buat tapi kita lupa nak buat ataupun kita tak kita tak ambil itu sebagai satu yang yang, yang yang penting. terutama di 10 malam terakhir ni ataupun hari 10 terakhir Ramadan ni. Okey. A uh, kita kena back to basic, mm -hmm. okey. Apa saja yang kita buat penyembahan ni adalah sebenarnya permintaan. Hmm. Kita semayang ke kita berzikir, ke, kita apa sebenarnya kita sedang meminta. Hmm. So maksudnya dalam banyak-banyak performance yang kita nak buat effort usaha kita, yang kita nak buat mengejar pencutan 10 yang terakhir. Hmm. Adalah apa permintaan kita. Hmm. Sebab tu dalam ayat 186 Surah Toverlinekarah bawah sekali juzuk yang kedua sebelah kiri Allah sebut wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da ad-da'i idaan. Hmm. Wahai Muhammad kalau ada di kalangan hamba-ku yang bertanya kepada kamu tentang aku tentang Allah, katakan kepada mereka aku sangat dekat dengan mereka hmm. dan aku akan perkenankan permintaan jika mereka meminta. Idaan hmm. Allah sebut. Hmm. So maksudnya kalau semayang, mungkin ada halangan sebab ada orang yang period hmm. tak boleh semayang. Yeah. Ada orang yang nak baca Quran, ya, mungkin ada orang yang matanya Aa, tak apa nak nampak pedih mata nak baca Quran tak tak apa nak boleh banyak. Mm -hmm. Tapi kalau permintaan doa, mm -hmm. apatah lagi dalam banyak-banyak doa kita digalakkan untuk minta ampun yeah. sebenarnya. Mem Memang boleh kita doa ke duniaan kita nak bisnes bagus, nak anak lulus peperiksaan, kita nak nak beli kereta baru. Boleh semua doa-doa ke duniaan ini kita boleh minta. Mm -hmm. Tapi dalam banyak-banyak permintaan yang kita jangan miss. Dan semua orang pun tahu, hujung 10 yang terakhir Saidatina Aisyah pernah tanya kepada Nabi Rasulullah, kalau saya bertemu lewat Qadar apa mm -hmm. saya kena buat? Yeah. Nabi tak ada pula bagi tahu baca Quran banyak pun semua Nabi kata wahai Aisyah engkau mintalah ini Allahumma innaka afuwn tuhibbul oh. afwa fa'fu fa anni so doa ini semua orang boleh hmm. anak kecil orang yang sedang period orang tua orang sakit orang sihat dia kena minta ya Allah innaka afwun semuanya engkau Maha pemaaf. Mm -hmm. Tuhibul afwan engkau suka memaafkan ya Allah. Fa'afani ya Allah please mm -hmm. maafkan aku. Mm -hmm. Maafkan aku. Sebab apa guna kita dapat pahala banyak? Apa guna bisnes kita berkembang? Apa guna kita dapat kesihatan dalam dunia tapi ada dosa yang Allah belum maafkan kita. Yeah. So Ramadan adalah bulan keampunan yang sepatutnya kita masuk, kita terjun dalam sebuah kolam, mm -hmm. kita keluar kita basah. Mm -hmm. Terjun keluar basah. Ada seorang ni dia terjun dalam kolam. Keluar kering. Hmm. Ramadhan terjun masuk dalam tu. Kita keluar diampunkan sepatutnya. Hmm. Malangnya kita kalau kita masuk Ramadhan. Keluar. Dosa tidak diampunkan. Yeah. So kita berharap. Dalam banyak-banyak benda yang kita nak buat dalam Ramadhan. Jangan kita tertinggal. Untuk buat benda yang paling basic ini. Iaitu mm -hmm. permintaan. Yang kita boleh buat kadang-kadang. Tanpa perlu ambil wuduk pun. Mm -hmm. Malah atas katil pun kita Betul. boleh buat. Dengan istighfar banyak. Minta doa banyak-banyak yeah. kepada Allah. Baya dalam bila-bila mana keadaan sedah mintalah minta istighfar pun permintaan juga ya betul ya mm -hmm. itulah dia dan jangan putus berdoa apatah lagi dalam situasi yang sangat sangat genting sekarang ini. Uh, perkusiaan yang, yang menarik. ustaz terima kasih banyak-banyak kita doakan yang terbaik untuk ustaz juga ya amin amin, amin. Terima, terima kasih terima banyak ustaz alfadi ustaz syarizad aturabi uh, dengan kita jadi banyak perkara yang boleh kita lakukan sebenarnya dalam mengejar uh, 10 uh, hari terakhir Ramadan ini selain daripada amalan-amalan seperti khiamula ya solat tarawih tadarus dan sebagainya perkara-perkara asas ya ber, uh, uh, meminta sebab barangkali sebab tu juga um, tu kadar diletakkan di hujung yeah, Ramadan. Ya? Yeah. Nak tengok usaha. Nak tengok usaha, usaha kita. Ya. alam final ni kita all out ya. Insya Allah. Ya, terima kasih sekali Ustaz. terima ya, kita kasih kita banyak. Kita nak berjumpa ketika selepas ni uh, bercerita tentang uh, perkara, lain, perkara lain juga. Oh, uh, Teacher Ilya juga akan bersama kita selepas ni. Bercerita tentang sifat huruf dan banyak lagi perkongsian. Uh, antara lain tentang kelebihan witir juga selepas ni dalam Malaysia hari ini.